Babah. Polis mengejar dua lelaki yang membawa 140 kilogram daun ketum dan 100 botol ubat batuk sejauh 55 kilometer sebelum berjaya menahan mereka berhampiran Balai Polis Paluh di sini semalam. Kera Panggung Lalat di sini pada pukul 11 pagi. Menurutnya, mereka kemudian telah menahan sebuah Proton Inspira dinaiki dua suspek untuk pemeriksaan namun pemandunya bertindak memecut kereta tersebut menghala ke Jalan Gua Musang. Selepas polis mengejar mereka hampir 55 kilometer, kereta suspek merempuh sebuah kenderaan awam sebelum terbabas dalam semak di depan balai polis. Mereka cuba melarikan diri sejauh 100 meter namun gagal, katanya dalam sidang akhbar di IPD Gua Musang di sini hari ini. Chun Fu memberitahu, pemeriksaan di dalam kereta telah menjumpai 14 bungkusan plastik hitam mengandungi 140 kilogram daun ketum bernilai RM1,400 dan satu beg hitam berisi 100 botol ubat batuk berharga RM2,000. Menurutnya, siasatan awal mendapati bekalan daun ketum dibawa dari Kedah untuk dijual di selatan Thailand dan ujian air kencing mendapati pemandu kereta berusia 30 tahun positif dadah jenis methamfetamin selain mempunyai dua rekod. Kes disiasat mengikut Seksyen 12(2) Akta Dadah Berbahaya 1952, Seksyen 33 Akta Racun 1952 dan Seksyen 42 Akta Pengangkutan Jalan Raya 1987. Babah. Allah hapi. Kedai berambak dia orang letak jalan nak lari mana tak lari dah. Terima kasih kerana sudi menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like dan tekan loceng notifikasi.